Demikian sambutan dari Datuk Muhammad Mustafa yang rasanya menurut kita bahasa Indonesianya lebih Indonesia dari kebanyakan orang Indonesia sendiri. Kami sangat paham Datuk, dan itu sudah masuk kategori bahasa Indonesia yang baik dan benar. Kita lanjutkan sambutan keempat oleh Gubernur Yala, Thailand, kepada Haji Muhammad Afdol bin Haji Muhammad. Disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'in wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Ya ayyuhan nas ittaqullah. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur Allah Subhanahu wa taala. Saya nama Muhammad Afdol. Jangkap melaju tak boleh. Boleh sikit-sikit makan nasi dah. Alhamdulillah. Saya asal tok nenek Indonesia. Indonesia. Ajah saya jangkap tok dia from Aceh, Indonesia. ขอพูดภาษาไทยทางนี้ไปดีกว่ายังกับไทยแลนด์นะอัลฮัมดุลิลละห์ผมรู้สึกมีเกียรติที่ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มาอยู่ท่ามกลางของอุลามะของอินโดนีเซียของมาเลเซียของฟิลิปปินส์ของกัมพูชาและหลายๆประเทศและผมนั้นไม่ได้มีความรู้ด้านศาสนาอิสลามแต่พยายามที่จะศึกษาเพื่อที่จะมาบอกกล่าวกันว่าในอิสลามนั้นสอนว่าอะไรบ้าง Alhamdulillah, saya rasa sangat-sangat gembira dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana hari ini memilihkan saya untuk menghadir di dalam majlis yang amat mulia ini, dan saya di tengah-tengah para ulama daripada Indonesia, Malaysia, Thailand dan lain-lain lagi. Dan tadi beliau mengatakan bahwasanya beliau ini kakeknya asli daripada Aceh, maka hijrah di Thailand. Kemudian di sana tuh dia tidak sempat untuk belajar di sekolah Melayu, maka tidak boleh bisa bercakap dengan bahasa Melayu. ฉะนั้นวันนี้ที่มาจากประเทศไทยนั้นเพื่อนๆผมหลายคนนะครับผมเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลามีผู้รู้บอกกับผมว่าเราจะเรียนมาทางอุคามะศาสนาหรือเรามาเรียนทางไหนก็ตามอย่างเช่นในอำเภอเนี่ยเมื่อกี้พูดเรื่องศาสนาได้ดีมากผมนี่ไม่เก่งจังกับอุกามะบุเลบริกูดชารีฟอินโดนีเซียฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียนพวกเราว่าผมได้ถามผู้รู้อุลามะบอกว่าคุณจะเรียนศาสนาคุณจะเรียนวิศวะอินจิเนียร์ political
economic อะไรก็ตามแต่คุณจะต้อง follow อัลกุรอาน follow สุนนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นในอิสลามนั้นจะไม่แยกในเรื่องศาสนากับเรื่องวิถีชีวิตของมนุษย์อิสลามนั้นตัวครูผมบอกว่าตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายแต่มนุษยเนี่ยมากำหนดว่าคนนั้นจบมาสเตอร์ BA ด็อกเตอร์มาแยกกันเองความรู้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่มีที่สิ้นสุดฉะนั้นผมมาวันนี้ได้รับการต้อนรับเป็นอัคระเป็นแบบอย่างที่ดีมากตั้งแต่โรงเรียนสถานที่แรกเมื่อตะกี้มาถึงที่นี่ได้รับการต้อนรับดีมากนะครับหลายคนบอกว่าเหมือนกับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮิจเราะห์จากมักกะฮ์ไปยังมะดีนะห์ฉะนั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกดีใจและพวกเราที่มาจากต่างประเทศนั้นรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งและผมได้บอกกับซอฮาบะห์ผมว่าอยากจะได้ซีดีเพื่อที่จะนำไปเผยแพร่ในไทยแลนด์ด้วยBeliau amat bergembira sekali dan kedatangan rombongan daripada Thailand itu banyak rakan-rakan sejawatnya yang berlainan jabatan. Jadi walau bagaimana sekalipun mengikut beliau mengatakan bahwasanya beliau ini belajar sedikit saja tentang ilmu keagamaan. Tetapi sebentar mendengar kepala pemerintah daerah Tuban ini beliau sangat kagum bahwasanya di sini pemerintah dapat bercakap yang ada kaitan hal-hal ehwal agama dan juga hal ehwal dunia. Ini adalah Masya Allah satu contoh teladan yang sangat-sangat bagus sekali. Jadi Alhamdulillah beliau mengatakan bahwasanya di pesantren ulama-ulama mengatakan ilmu Islam itu cukup kompleks, cukup tidak asingkan. Walau siapa belajar ilmu ekonomi ataupun politik dan sebagainya mesti kena berpandu kepada agama, yaitu Al-Quran dan hadis. Ini adalah satu perkara yang beliau sangat-sangat bergembira apabila beliau bersama-sama dengan ulama. Dan beliau mengatakan bahwasanya mengikut agama Islam itu pengajian itu sejak daripada buayan sampai kepada lubang kubur. Tetapi kita manusia yang kita saat itu mengatakan pengajian itu apabila kita sukses sarjana muda, master dan PhD itu saja. Walhai Islam itu mengaji seluruh sepanjang hayat kita sebab ilmu Allah SWT itu sangat banyak dan besar sekali. Alhamdulillah ผมมาที่นี่ครั้งนี้ผมได้รู้จักกับอุสตาซซอเลห์เลยนามซอเลห์บิซอเลห์แล้วหลายคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อผมมีความภาคภูมิใจมากว่าสักวันหนึ่งผมจะได้รับการต้อนรับWelcome to Yala, Thailand. Beliau mengatakan tadi sejak daripada pagi daripada pesantren daripada Gresik dia dapat sambutan yang hebat, cukup hebat sekali. Dan sambutan seperti ini tidak ada di Thailand. Hanya merasainya nikmat seperti mana suasana mana kedatangan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ke kota Madinah. Dan beliau juga rasa kagum dan gembira apabila sampai di pondok pesantren di langitan ini. Dan beliau mengatakan bahwasanya beliau akan minta DVD ataupun video itu untuk ke Thailand dan diberi tahu ke pemerintah di sana untuk menjadi tauladan dalam segi menyambut tetamu yang hadir di tempat di Thailand. ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องสองเรื่องไหนๆก็มาแล้วดูสตูเรื่องเกี่ยวกับห้องยาเสพติดรอเกาะบุหรี่นะจ๊ะผมเนี่ยตอนเด็กๆนั้นผมเป็นนักเรียนโรงเรียนวัดเทมเพิลบุดิสโรงเรียนวัดสักพักไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดสกลสกุลฉะนั้นตอนเด็กๆบุดะเนี่ยก่อนที่จะเข้าห้องเรียนมีมุสลิมdua orang saya satu my
เดี๋ยวดูอะไรก่อนที่จะเข้าโรงเรียนที่โรงเรียนวัดนี้เขาบอกว่าเขาสอนภาษาบาลีแลงเกจปานาติปัสสาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิบาลีแลงเกจสุราเมรยมัชฌะปมาจฉานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิapa language Bali surah apa surah al-khamru surah al-khamru meraya คือเบียร์สุราเมรยะเบียร์วายมัชชะapaมัชชะคือยาเสพติดยาบ้ามัชชะapaมัชชะคือกัญชามัชชะคือรกบุหรี่มัชชะฮารามบุดิสฮารามrokok haram in Buddhist religion Buddhist haram Islam kita I am vice governor of Jala not ulama in Islam ต้องtahu ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของบุหรี่นั้นในยะลาบ้านผมในนราธิวาสในปัตตานีคนสูบกันเยอะในอินโดนีเซียผมเห็นไม่มีคนสูบกันเลยbagus เยี่ยมมากครับ Jadi dua perkara yang amat penting yang saya minta izin untuk meluahkan perasaan kepada hadirin semua. Satu ialah masalahnya dadah, masalah dadah. Semasa kecil, nikotin, narkotik. Itu. Jadi dia mengatakan semasa kecil beliau dapat didikan di sekolah Buddha. Sebab provinsi beliau itu Nakhon Tamarat itu mayoritasnya Buddha. Semasa kecil itu beliau dapat menghafalkan doa-doa Buddha, doa-doa zaman kerajaan Sriwijaya dahulu, yaitu doa-doa dalam Bali dan juga Sanskrita. Dan di dalam memfaham doa-doa itu mengatakan agama Buddha sendiri haram, adalah hak merokok dan ganja dan arak dan sebagainya, itu haram dalam agamanya Buddha. Tapi dia mengatakan bagaimana kita agama Islam? Dia mengatakan bahwasanya di provinsi selatan Thailand, Patani, Jala, Narathiwat itu banyak orang suka merokok. Tetapi beliau datang di Indonesia ini, alhamdulillah tidak nampak lagi asap rokok. Beliau sangat suka hati dan gembira. Alhamdulillah. Rokok ยาบุหรี่นี่เป็นต้นตอไปสู่ยาเสพติดชนิดอื่นและผมในฐานะที่เป็นรองผู้ว่าการจังหวัดยะลาพยายามรณรงค์กันอยู่กับบรรดาอุลามะในเมืองไทย Saya sebagai wakil provinsi di Jala aktif bergerak mengempen bersama dengan para ulama-ulama Thailand untuk generasi muda, orang-orang muda jauh daripada merokok. Sebab merokok itu adalah punca menuju kepada amalan kemaksiatan. Satu, dua. I am Muhammad Abdon, political man, study political science master. Saya read Al-Quran, suratun Bajok Al-Quran, solah.
Sembahyang. Apa sembahyang? Sembahyang apa? Sembahyang song ประการ Sembahyang 2 ประการ ที่อัลลอฮ์ให้ผมเข้าใจ Ayat 1 Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta แท้จริงมุมินนั้น Inna salata kanat 'alal mu'minin แท้จริงการละหมาดถูกบัญญัติบนมุมินผู้ศรัทธาตามเวลาที่กำหนดฉะนั้นปลาขาดน้ำไม่ได้ฉันใดมุมินขาดละหมาดไม่ได้ฉันนั้นการละหมาดอายะห์นี้เป็นการละหมาดแนวดิ่งระหว่างอุมมะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นละหมาดแนวดิ่งถ้าพูดหยาบๆตามนักรัฐศาสตร์นักการเมืองเป็นการละหมาดที่เห็นแก่ตัวท่านทั้งหลายอาจจะไม่ชอบรองผู้ว่าการจังหวัดยะลามาพูดอย่างนี้แต่ตามผมไปดูก่อนว่าผมจะพูดอะไรต่อไป Jadi beliau mengatakan beliau seorang politikus, kemudian dia sentiasa belajar daripada Al-Quran. Jadi dalam Al-Quran itu ada satu ayat yang dia baca itu yang mafhum kata solat sembahyang itu. Jadi sembahyang itu wajib jadi ini fardu kepada hambanya. Dan seandainya sebagai kata kalau seandainya ikan tanpa air, maka manusia kalau tanpa sembahyang itulah mananya akibatnya. Dan satu lagi sembahyang itu dia mengatakan bahwa ini adalah directly perintah Allah SWT menyembah Allah Ta'ala tadi itu manusia itu kepada Allah dengan cara direct. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta โอเคแก้ปัญหาไม่ได้ ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ถ้าเราละหมาดอย่างนี้แต่เราต้องทำวาญิบฟรัดดูต้องทำไม่ทำไม่ได้ปลาขาดน้ำไม่ได้ฉันใดมุมินขาดละหมาดไม่ได้ฉันนั้นแต่อัลลอฮฺสุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกในอัลกุรอานเช่นเดียวกันที่แก้ปัญหาระหว่างอุมมะห์กับอุมมะห์ได้ถ้าทั่วโลกทำเหมือนกันปัญหาในมุสลิมจะไม่มีปัญหายะลาผมไม่มีปัญหาในนราธิวาสไม่มีปัญหาในประเทศไทยไม่มีอินโดนีเซียไม่มีฟิลิปปินส์ไม่มีมาเลเซียไม่มีปัญหาอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานว่าอินนัสศอลาตะตันฮาอันิลฟะชาอิวัลมุนกัรแท้จริงการละหมาดนั้นต้องยับยั้งความชั่วและสิ่งที่น่ารังเกียจตรงนี้เราจะต้องอามาให้เกิดขึ้นในแผ่นดินของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา Begitulah ayat yang kedua itu masalah sholat sembahyang itu adalah perkara yang mencegah kemungkaran. Seandainya kita di Malaysia, Indonesia, Thailand dan di mana-mana kita bersembahyang secara berjemaah dan pada itu kita dapat mengamalkan untuk kita mempertahankan mungkar, itu adalah tanda-tanda orang yang mukmin yang sejati. Dan masalah boleh menyelesaikan permasalahan umat ini tidak ada jalan yang lain melainkan kembali manusia untuk salat kepada Allah Subhanahu wa taala. ครับอัลฮัมดุลิลละห์ผมอยากจะคุยกับพวกเรานานๆแต่มีหลายประเทศที่จะมาคุยกับพวกเราฉะนั้นขอฝากไว้เพียงแค่นี้จากผมไปเปิดอัลกุรอานและพยายามพิเกตพยายามดูว่าอัลลอฮ์ได้สอนอะไรไว้สำหรับผมการศึกษาในอิสลามการศึกษาอัลกุรอานมีอยู่3อย่างมีอยู่3ขั้นตอน1ต้องอ่านได้2ต้องรู้ความหมาย3ต้องปฏิบัติอัลลอฮ์ต้องการปฏิบัติของอุมมะห์อิสลามiyah Dia mengatakan sayang oleh karena dikejar oleh waktu tidak boleh memanjang untuk bermuzakarah dengan semua hadirin, tetapi walau bagaimana sekalipun beliau mengatakan pendidikan dalam Islam itu amat penting. 3
perkara yang penting satu, umat Islam kena ada pengetahuan, pada membaca, mengerti, dan yang penting sekali mengamal ajaran itu. Itu sajalah untuk jadi sebagai pandangan sepeda lalu kepada hadirin sekalian. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan jawab nih. Maaf, ada lagi sambung. สุดท้ายนะ Akhir. สุดท้ายต้องขอบคุณทางพี่น้องอินโดนีเซียในฐานะเป็นอินดามันมุมินูนนะอีกว่าท่านทั้งหลายต้องเป็นพยานให้ผมด้วยในวันอาคิเราะห์หลังจากการตายว่าผมรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลามูฮัมหมัดอับจอนได้มาพูดกับพวกเราในวันนี้แล้วต้องเป็นพยานหลังจากที่ผมตายไปแล้วผมจบด้วยดุอาสั้นๆนะครับและขอบคุณต่ออัลเลาะห์ให้พวกเราได้มีความบารอกัตได้อีหม่านเพิ่มขึ้นได้อามันที่ซอเลห์ด้วยดุอาสั้นๆว่ารับบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮัสนะฮ์วะกีนาอาซาบันนารวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์. Alhamdulillah. Jadi beliau mengatakan akhirnya kalam. Jadi hari ini beliau mengucap ribuan terima kasih kepada tuan rumah dan juga para ulama sekalian dan para hadirin yang ada di dalam majelis yang mulia. Beliau minta kita sekalian untuk menjadi saksi apabila beliau meninggal dunia. Muhammad Abdul Haji Muhammad meninggal dunia, minta kita sekalian jadi saksi bahwasanya hari ini adalah hari yang bersejarah, yang mana beliau atas nama wakil gubernur provinsi Jala mari bertemu bercakap di sini. Minta kita sekalian untuk menjadi saksi dan berdoa supaya beliau pertama kali iman amal yang soleh kepada Allah SWT. Sekian, terima kasih.